Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'al kulana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna min huma nusina wa 'allimna min huma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar wa ja'al kulana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Baik. Sekarang perkara yang ketiga. Perkara yang ketiga yang saya nak bincang pada hari ini ialah berkenaan dengan isim tanya. Perkara yang ketiga yang saya nak bincang dengan tuan-tuan pada malam ini secara ringkasnya. Tuan-tuan boleh salin ya. Tuan-tuan boleh salin ataupun tuan-tuan boleh tengok ataupun tuan-tuan boleh screenshot nanti. Yang mana mudah untuk tuan-tuan. Asalkan tuan-tuan faham, kita dah belajar. Boleh? Itu poin penting. Jadi tuan-tuan, dalam bahasa Arab kita dah belajar ada satu kelompok dinamakan kalimah tanya tuan. Istifham ya. Istifham. Cuba sebut dekat rumah tuan. Istifham ataupun kita panggil dia kalimah tanya tuan ya. Dalam bahasa Arab banyaklah kalimah tanya. Sama dalam bahasa Melayu, sebiji tuan-tuan ya. Di manakah, bilakah, siapakah, bolehlah, bagaimanakah ya. Kebiasaan kalimah tanya kita tuan-tuan, saya akan letak kah-kah dekat belakang ya. Biasanya ada kah-kah-kah, bilakah, bukankah, tidakkah tuan-tuan. Biasanya itu adalah kali berkait dengan istifham tanya tuan-tuan ya. Okey, sekarang yang paling penting dekat depan. Saya dah ajar dekat tuan-tuan. Saya dah bagi dekat tuan-tuan ya. Saya dah bagi awal-awal kelas kita hari tu. Pada permulaan ayat kita tuan. Ayat yang kedua surah Al-Ankabut selepas alif lam mim. Alif lam mim. Ahasiba. Dekat situ ada A dekat situ. Kita dah bahaskan tajuk istifham tapi dah lama tuan-tuan ya. Jadi saya terpaksa ulang balik. Sebab tu kita masukkan balik dalam tajuk ini ya. Okey. Apa yang paling tuan-tuan kena faham ialah kalimah tanya ni ada dua je keadaan. Sama ada tuan-tuan panggil dia haraf tanya. Haraf tanya. Ataupun kita panggil dia isim tanya. Ada dua je tuan-tuan. Kita tidak ada fi'il tanya tuan. Tak ada. Jangan pandai-pandai sebut fi'il tanya ya. Okey, sekarang tengok kat depan. Cara mudah tuan-tuan nak ingat, mudah je. Tengok haraf je tuan. Sebab haraf ni paling sikit, paling mudah untuk tuan-tuan ingat. Boleh tuan? Sebab itulah saya dah bagi awal-awal pertemuan kelas kita, saya sentuh yang haraf saja. Sebab kita dah bagi otomatik. Selain daripada haraf itu, semuanya isim. Saya dah bagi tuan-tuan. Ya? Okey, sekarang perhati. Apa dia haraf tanya tuan? Ada dua je tuan. Ada dua saja haraf tanya yang popular dalam Al-Quran. Yang pertama, A. Yang kedua, hal tuan. Ya? A dan juga hal. Dua-dua kalimah ini kalau kita letak terjemahannya sama je. Adakah tuan? Ya. Adakah, hal pun adakah. Tapi dua-duanya adalah kalimah haraf tanya. Boleh tuan? Jadi kalimah ini adalah kalimah yang kebal, dia tak boleh jadi subjek, dia tak boleh jadi fa'il, dia tak boleh jadi maf'ul. Tak boleh tuan. Sebab dia kalimah haraf. Boleh? Baik. Berbeza dengan isim tanya. Ya. Selain daripada A dan juga hal, otomatik dia adalah isim tanya. Mana-mana pun isim tanya. Boleh? Baik. Contoh. Lihat kita ada tujuh, tuan. Tak silap saya ada tujuh, ya. Tujuh. Tujuh ataupun enam. Saya tak tujuh dulu, ya. Tuan-tuan boleh salin. Yang pertama ialah kaifa yang kita jumpa tadi. Kaifa. Yang kedua ialah aina. Aina. Yang ketiga ialah mata. Ya. Yang keempat ialah kam. Kam. Yang kelima ialah limaza. Yang keenam ialah ma ataupun maza. Ma ataupun maza. Ya. Yang ketujuh. Ada tujuh tuan ya. Iaitu man tuan. Man. Man. Ya. Kita ada tujuh semuanya untuk isim tanya. Baik. Apa terjemahan kaifa? Bagaimanakah? Bagaimanakah? Ya. Baik. Aina. Terjemahannya di manakah? Di manakah? Mata. Bilakah? Kam.
berapakah? Limaza, kenapakah? Ma atau maza, apakah? Man, siapakah? Ah, ya. Contoh boleh ambil gambar dulu kalau nak ambil gambar, ya. Okey. Siapa yang jelas, tulis. Jelas. Alhamdulillah. Ah, ya. Jadi, kesemua kalimah selain daripada a dan juga hal yang menunjukkan persoalan, tuan-tuan kena faham semuanya adalah isim tanya. Boleh tak? Boleh tak nak jadi subjek? Boleh, tuan-tuan. Sebab dia isim. Boleh tak? Boleh tak nak jadi fa'il? Boleh. Sebab syarat untuk menjadi fa'il mesti isim. Boleh tak nak jadi maf'ul? Pun boleh. Sebab dia adalah kalimah isim. Haha, jelas ke dia, tuan-tuan? Tulis di ruangan komen. Jelas. Kalau siapa jelas? Jelas. Alhamdulillah. Jawab, tuan-tuan. Itu perkara yang pertama pada malam. Itu perkara yang ketiga pada malam ini, tuan-tuan. Ha, ya. Yeah? Perkara yang ke yang ketiga. Ada satu tajuk yang terakhir, tajuk ulangan, tuan-tuan. Ya. Yeah? Tajuk ulangan yang terakhir. Ha, dah. Jelas ke tidak, tuan-tuan? Dah ke belum? Ha, jadi malam ni ulangan cara nak potong ayat balik. Kemudian kita dah ulang tajuk jumlah. Cuma kita tambah satu syarat pada hari ini. Subjek mesti isim, fa'il mesti isim, maf'ul pun mesti isim. Ah, ya. Yeah? Hari ini yang ketiga pula, tuan-tuan. Yang ketiga sekarang kita nak bagi perbahasan keseluruhan untuk tajuk istifham, untuk tajuk tanya, tuan-tuan. Ya. Yeah? Ah, baik. Bermakna selepas ini tuan-tuan tidak boleh lagi kata tak pernah belajar. Boleh tak? Bermula malam ni, tuan-tuan dah belajar dengan saya tajuk istifham dengan sempurna. Mana yang haraf, mana yang isim. Saya dah bagi tahu, tuan-tuan. Ingat kaedah kita, hanya hafal A dengan hal saja. A dan juga hal saja. Selain daripada A dengan hal, semuanya adalah isim tanya. Selesai satu tajuk yang ketiga. Tajuk baru, tuan-tuan, ya. Malam ni tajuk baru. Okey, dah.